memang kita tahu bahawa PAS ni memang dia menganggap UMNO adalah musuh utama negara. Ya benar, UMNO ni musuh utama dia. Bukannya negara yang lain. Musuh utama PAS, bagi PAS musuh utama dia adalah UMNO. Jadi untuk menjatuhkan UMNO, jadi tidak ada cara lain. Kerana dengan rekod kerja UMNO ni membela rakyat, menjaga kepentingan rakyat dan memakmur, serta boleh menjadikan negara kita sebagai negara yang maju. Maka tak ada cara lainnya. Sebab tu dulu dia kata wanita tak boleh menjadi pemimpin, tidak boleh bekerjasama dengan parti-parti Cina, India dan sebagainya, tak boleh kerja dengan orang kafir. Tapi dikata, Nek Azif pernah berkata, kalau untuk menjatuhkan UMNO, kita boleh berbuat apa sahaja, kerana itu adalah masalah untuk PAS berjaya. Dan kita tengok selepas dia takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, atau selepas selawat dia akan kata UMNO. Itu je. Dia maki UMNO, maki BN. Itu kerja dia sejak dahulu. Dan itulah PAS dia tak ada isu. Dia tak ada isu untuk menjatuhkan UMNO, nak menjatuhkan BN. Dia tidak ada isu. Dia ketandusan isu. Jadi dia buat isu. Sebagaimana kalau dia kata dulu calon kita di Galas SPM, ya, contoh disebut tadi, calon dia adalah seorang doktor, tapi dia lupa yang di mana urai calon dia adalah peniaga ikan atau peraih ikan, dan calon kita pemegang ijazah. Jadi dia akan menggunakan apa saja untuk kepentingan dia. Dia lupa bahawa mereka pernah melantik atau mengambil calon yang bukan pemegang ijazah, seperti di mana urai. Tapi bila di mana urai dia menang sebagai peraih ikan, dia menang. Tapi bila nak ke Galas, dia memperlekehkan dan memburukkan calon-calon kita. Ini memang tugas, memang kerja dia lah, kerja parti PAS. Kita mesti menoleh ke belakang sikit. Apabila saya mengambil alih pucuk pimpinan sebagai ketua badan, kita mengambil alih secara tersusun, tidak ada pertandingan. Bermaknanya Yang Muhammad Dato' Muhammad bin Jafar selaku ketua badan dahulu, dia menyerahkan baton kursi ketua badan secara baik, perbincangan, dan dia menerima jawatan sebagai ketua penangan. Bermaknanya saya dengan Dato' Mat Jafar tidak ada perselisihan, kita bekerja sama. Dan yang paling cantik sekali, apabila kita di 4 peringkat ni, bahagian pemuda, wanita dan puteri, kita mengadakan mesyuarat bersama. Kita memutuskan barang siapa saja yang menjadi calon, kita akan akur. Dan kita menamakan 7 calon. 7 itu, nombor 1 dia adalah Syed Ibrahim Syed Ahmad, nombor 2 barulah orang lain. Jadi tak ada masalah, kita dah tahu. Kita bagi keutamaan siapakah yang layak sebagai nombor 1. Jadi tak ada timbul calon-calon yang lain, yang tak, nama-nama yang disebut sebagai calon ni nak berasa hati, tak bekerjasama. Nampak yang kalau kita tengok nama-nama yang kita cadangkan tu, semuanya ada bekerja di sini. Tak ada langsung yang cuba berehat, nak cuti, nak pergi luar negara dan sebagainya. Semua ada kat sini. Kita tahu ketua wanita ada di sini bekerja, ketua pemuda ada di sini bekerja, saudara Arhan ada di sini bekerja, siapa lagi, saudara Razak SU Bagan bekerja bertungkus lumus, sekarang ini nanti sebagai wakil calon. Saudara Cikgu Hasan pengurusi bilik gerakan bekerja, saudara Muhammad Hanifah pengurusi ceramah bekerja. Jadi tak ada langsung nama-nama yang kita sebut tu, tak nampak batang hidung. Bermaknanya kita ada perpaduan, kesatuan, dan yang penting sekali kita membulatkan hati kita untuk memastikan kemenangan calon kita Syed Ibrahim Syed Ahmad atau Syed Brown ni menang, bukan dengan majoriti 2008, tapi kita mahu majoriti 2004, sekurang-kurangnya 2562 tersebut. Itulah balik pada cara PAS sejak pada dulu. Orang tu bersih, dia fitnah. Orang tu bersih, dia fitnah. BN pun bersih, dia fitnah. Tun Mahathir pun bersih, dia fitnah juga. Jadi dulu dia fitnah Anwar Ibrahim, tapi Anwar Ibrahim dah bersama dengan dia. Semua cerita Anwar Ibrahim dulu dia telan. cerita Kapasin dulu, langkah mayat aku dulu kalau nak buat negara Islam. Tapi bila nak menjatuhkan UMNO, dia kata kita boleh bekerjasama dengan musuh-musuh kita yang lain dengan satu tujuan, terutama untuk menjatuhkan UMNO. Itu dia menghalalkan. Sepatutnya matlamat tidak boleh menghalalkan cara, tapi inilah yang dikatakan. Dia kata kita tahu baca Quran, tahu tapi tak boleh laksanakan hukum. Saya kira mereka ni lebih teruk daripada kita lagi lah.